welcome back to my channel. Sorry, lama saya tak buat video. And hari ni saya nak buat squishy haul from Mr. DIY. And saya beli satu saja. Dan lagi satu tu dapat free tau. Bukan free squishy, dia ada empat tau. Nanti saya akan tunjuk Let's get started. Okay, gigi saya dah patah. Okay, yang pertama kita ada teddy bear ni. Kita dapat free. Kan macam risik-risik kan. Kena bagi di situ. Lepas tu beraturan dapat ni free. Almu. Okay, ni dari macam Jepun tau. Dia tak fokus. Mini Sol Life. Okay. Dan ini ada macam warning dia tu kan. Dan ni nama dia daripada ini dari Jepun lah kan. Mini Sol Life. Dan ni dia punya tu. Okay, dan saya dapat ni love. Dan saya dapat gajah Almu. Okay, dan last kali saya beli Mr. DIY. Yang ni saya dapat free, bukan beli kat Mr. DIY. Dan saya beli squishy banana. Okay, yang ni saya dah buka. Dan yang ni harganya RM4.62. Dan ini cahaya. Ini dia punya ni kan. So kita buka. Sorry, dah tak lama saya buat video. Dan kejap lagi saya akan buat this or that squishy tag. Okay, nampak ni banana. Okay, dan ni kitchen dan banana. Dan saya dah buka plastik dia. Ni dia tak slow. Soalnya kalau orang beli mesti ada yang slow kan. Ini macam tak slow tau. Dia macam keras. Tapi tak adalah keras sangat. Tapi best. Okay, dan ni dia punya atas. Yay! Dan ni packaging. Dan saya kejap lagi nak buat this or that squishy tag. Sebab dah tak lama saya buat video, saya buat lah. Okay. Sekejap apa ni? Sorry, baru buka TV. Dan mak saya buka TV. Terdengar lah. Dia macam tak slow. Dia macam hard. Dia hard. Tapi dia tak slow. Okay, dan kita tutup. 1, 2, 3, boom. Ini teddy bear. Okay, dan saya nak buat this or that squishy tag. Dan jangan lupa like, share, subscribe and comment. Bye bye.